Mandi. We got this shit locked and loaded. Assalamualaikum. Hai, okey guys. Sekarang kita dah berada dekat Berjaya Langkawi Resort. So ini tempat dia. Kita sampai awal hari ni. Boleh tengoklah. So mari kita tengok apa yang ada kat sana. Let's go. Okey. So saya dah sambil deposit je lah satu malam RM100 ya. Kalau breakfast tu datang mana?
Dekat bawah, just turun tangga tu lah. Dia start pukul 7 sampai pukul 10.30 pagi. So nanti saya akan bagi voucher masuk collect key. So esok kita kasih. Okay, sekarang ni kita nak pergi melawat kawasan yang ada dekat resort Berjaya Langkawi Resort. Mari, jom. Ni jaga gym. Ada gym. Gym ni boleh masuk. Oh, boleh masuk lah. Ni kalau nak masuk, kena pergi lobby dulu untuk dapatkan akses. Wow. Panas. Oi, bawa pantai, boleh pergi lah terus. Betul tak? Ya Allah. Besar. Oh, besar ni. Ini apa? Dewan. Sirat. Boleh buka? Tunggu. Dewan. Ni macam dewan.
Tadi mana? Oh, ini depan dia. Wow. Dewan Masyarakat. Oh, ni Dewan Masyarakat. Mungkin dewan untuk majlis makan ke. Mana? So ni. Angin kan? Cantik kan? Thailand. Memang dia punya seni bina ni old school ni. Cantik, pegang-pegang. Yang awak tu ni masuk macam tu je. Ni apa? Cantik kat atas. Untuk ni. Tu bah. Berapa? Sini. Dewan juga. Betul. Tengok depan keluar. Lalang. Siapa lalang boleh kesal? Wow. Panas tak? Ni kira macam dewan-dewan juga ni, sama je. Okey, yang dekat bawah tu dia punya pool. So nanti kita ada masa kita pergilah. Bawah sikit tu dia punya pantai. Tu yang kita nak pergi ni dia lagi. Bawah tu ada rimau lah. Luas juga tempat dia ni. Jom kita pergi tengok. Jimmy on the track, so you know it's lit. Fly, bubble boy.
Wow, wow, wow. Ya, kakak ni. Ada miau. Miau. Jimmy on the track, so you know it's lit. So you know it's lit. Fly, bubble boy. Fly, bubble boy.